Okey, baiklah. Hari ni kita cari pasal lagi dengan barang baru. Hari tu dah habis settle dengan Note 9. Ya, sekarang kita ada barang baru. Tengok ni, tengok ni, tengok ni, tengok ni. Pusing kamera. And India. And hari ni kita ada orang nak tolong unbox kan. Tapi dia tak kaki unbox pun. Yeah, what's up? Ziza Razak in the house, yo. Okay, sorry kalau sound pik-pik tak Sorry, Okay, so hari ni kita ada Osmo Mobile 2. Biasanya dia dan seorang-seorang, tapi hari ni saya terpaksa menemani beliau. Sebab ini adalah milik saya beli. Yeah. So, dia dah hasut saya 2-3 hari dah. Kata, Zan, beli lah. Aku dah ada dulu, kata. Aku dah ada dulu. Kau lah kena beli ni. So, saya tak ada choice, saya kena beli. Sebab saya fikir... Aku juga salah. Saya fikir saya memang banyak melibatkan diri dengan shoot IG, media sosial. So, saya rasa lebih cepat saya pakai ni. Yang penting stable. Okay, alright. So, kita nak buka. Buka, koyak. Koyak. Inilah benda ni. Mana nak buka lah? Ni kena ada pisau ni. Inilah barang dia. Wow. DJI. Oh, gitu pasang dia. Tak tahu? Kat mana? Tak lekat kan? Oh, kat dalam. Apalah dah ni. Seksi pula colour dia. Aduh, oh my god. Sebelum ni dia dah keluarkan Osmo Mobile 1. Banyak komen mengatakan bateri tak tahan, kena tukar bateri semua benda. So, ini Osmo Mobile 2. Katanya bateri dia built-in bateri ada kat dalam ni. Built-in bateri. Tak ada bateri luar-luar. Dan dia tahan lebih lama dengan kata sekali guna sampai sejam lebih. Amboi. Ya. Kau tipu aku ke betul? Betul. Sedap Kalau kita tukar ni, dia kata, kita tukar batang ni, dia ada batang panjang tau. Depan dia ada bulat tu, ada jaring-jaring. Boleh main badminton. Haram je dah. Bagi dua benda ni je. Ada apa? Oh, tu je. So ni... Wow. Yes! Letak balik. Okay, so dekat atas ni yang nampak ada ni apa manual mode. Ni on button, pen tilt. Ni record. So ni untuk record video dan juga record foto. Oh, ni dia ada benda ni patut zoom. Kita zoom sebab bila kita on ni benda ni, kita connect Bluetooth daripada phone, kita menggunakan DJI Pro 4 tu kan. Dia punya app tu, dia akan masuk daripada sini ke sini. So, kita akan guna GoPro tu juga untuk connect Bluetooth terus kepada sini. Sekejap, kau sebut GoPro. Maksud saya adalah DJI 4. Oh, DJI 4. DJI 4. Dia punya kelemahan ialah bila kita lepas guna, kita tak tahu nak letak macam mana. Kalau letak macam ni, benda ni akan problem semua benda. So kita macam mana ni? Itulah masalah dia. Jadi, saya ada benda base sikit tadi. Osmo Mobile 2, dia punya part 1 base. So saya beli juga benda ni disebabkan saya rasa ini sangat berguna. So nak buka pun tak tahu. Korek. Macam mana nak buka tu? Import. Mulai buka. 3 tangan nak buka. Tak tahu dah ada. Boleh pakai bawah, boleh pulas. Okey, konsepnya sama sebenarnya dengan DJI Ronin apa segala Ronin tu. So, untuk balance, so should be kamera ni Kat luar, ya betul. Okay. Tak balance pun. Sekejap. Teruk lain macam dia punya balance ni. Itu yang penting kan. Sekejap. Ni. Okey. Yang ni is actually untuk unlock. So benda ni boleh keluar. Okey, sekarang kita kena cari center of gravity. Center of the earth. Yes, sekarang ni dia berat ke sini. So tolak. Tu dia. There you go. So lock. Ni is actually untuk gerakkan atas bawah. Pasal sekarang ni dia okey. tapi macam nak tepat dah ni. Wow, tak menyesal lah beli ni. Takut juga aku patah benda ni. Tak apa kau punya. Kau bayarlah. Ni berat bawah tau sepatutnya. Ni berat bawah. Tapi dia nak berat bawah ke dia nak straight? Dia kena berat kau kat tengah-tengah ni. Okey. So macam mana kau buat pun dia tak akan bergerak. Ni maknanya jatuh bawah dia berat bawah. Kau naikkan balik, adjust. Kalau nak tengok balance yang betul, bila kau balancekan benda ni dia tak akan gerak. Kau macam ni dia tak gerak.
So dah ni setting ke kau punya phone. Kalau kau masuk orang lain punya phone, Kena setting balik. out. Okay guys, jadi setelah kita orang cas-cas dah masuk bateri sikit, so kita orang berjaya menghidupkan Laha ni. Nama dia Laha. Kenapa dia Laha? Sebab dia lama sangat. Dia jadi Melaka, Laha. So, apa yang kita boleh tengok kat sini, ni kegunaan dia, benda ni, tombol ni adalah kita boleh planning dia, kiri kanan atas bawah, till down, till up. Tekan mode. Rasa aku tekan M tu, tekan mode. M tu maksud dia apa? Tekan lagi sekali. Mother ke apa ni? Mother, tekan. Sekali je. Kau Oh, dia belak balik. hitung kau off. Hei, memalukan lah. M tu memalukan tau. Tak boleh. Okey, tekan sekali M. Tekan sekali M. Gerak. Okey, tekan lagi sekali M. Yang best dia boleh zoom. Boleh zoom weh. Boleh zoom kita pan sini. So kita tengok dia orang ni makcik bawang. Oh my god. Oh my god. Kenapa layout dia macam tu kan? Itulah dia. Kita lock. Pandai. Start calibration. Tu apa dia tengah buat? Dia tak ada buat apa-apa pun untuk kita. Apa pun. Tu dia. Don't move. Don't move. Hey, don't move. Kita boleh bercakap dengan dia. Korang boleh tengoklah apa benda dia tengah buat kan. Oi. 10 bintang tu saya boleh bagi 8.5 lah benda ni untuk saya. So, bergantung pada anda lah nak beli atau tak. Jadi inilah dia Osmo Mobile 2. Tapi satu kena upgrade kan? Apa kena upgrade? Kena tukar iPhone X Oh, lah. kau ajar. Gila dia tak apa-apa. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.